Be okay lah this one, but sana three element pun baru juga. Ini pun baru ni. Ah, ini baru. Jaga sini. Ini jangan laju sangat. Ini kena tekan ni baru boleh operate. Ah. Betul. Betul. You boleh boleh rein ini nanti. Kalau you nak buat. Semua orang boleh train. Abang-abang pun boleh train lah. So, betul. Oh, semua sini boleh sign kan? Boleh sign. Oh.